Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pembangkang dah semakin tak guna, semakin tidak berguna, semakin buat lawak, hanya suka kacau dan tidak punya idea lagi. Itu antara komen netizen kepada pihak pembangkang Perikatan Nasional yang sekarang ini kian kehabisan modal politik. Mereka coba mencari satu demi satu cara untuk mengganggu-gugat kekuatan dan juga kestabilan politik Malaysia sebelum pilihan raya. Antaranya dengan menggunakan titah edendum, isu bahasa, isu macam-macam lah. Mereka kalau boleh tunggang sehabis-habisnya. Walau bagaimanapun, haruslah juga dipuji, pembangkang mempunyai sifat yang terpuji juga, yaitu ketegaran mereka, kehebatan mereka di dalam menunggang apa saja perkara. Hari ini, satu lagi dapatan memalukan berlaku di parlimen di pihak pembangkang. Tapi sebelum itu, bantu saya untuk melihat iklan di bawah ini berkait dengan satu tawaran produk minyak wangi yang bagus. Sangat baik untuk lelaki, menarik istri supaya lebih suka. Terbukti baik dan minyak wangi itu dipanggil minyak pengasih. Tekan butang komen di bawah, Anda boleh lihat produk itu sekarang sedang laris dengan harga yang murah. Saya hanya membantu untuk menjualnya. Oke, terima kasih karena membantu saya membeli minyak wangi pengasih tersebut. Terbaik punya nih. Itu jaminan lah kan. Oke, baik. Hari ini kedapatan satu lagi perkara memalukan di pihak pembangkang. Apabila cuba mau provokasi kerajaan tentang PTPTN. Tapi apa yang jadi? Mereka malu sendiri. Dia malu sendiri. Dia lupa fakta. Kadang-kadang terfikir juga lah kan pembangkang nih. Bila bercakap, dia tak ada fakta langsung kah? Memang tak suka membaca kah? Sehingga ada pengulas politik menyatakan pembangkang ketika ini adalah pembangkang yang pemalas membaca, pemalas nak mencari fakta. Itu sebabnya, buktinya, mereka banyak kena saman fitnah. Itulah bukti yang mereka ni pemalas nak cari fakta, semak fakta, pemalas nak membaca. Bukan semualah, tapi siapa yang terkena, itulah yang kena. Yang kena fitnah tu, itu terbukti malas nak semak fakta, bukan juga pemalas membaca, tetapi mungkin tak suka membaca. Hari ini, seorang lagi ahli parlimen pembangkang Perikatan Nasional kena di muka sendiri. Bikin malu saja, kata netizen. Tindakan seorang ahli parlimen pembangkang menimbulkan provokasi dengan membangkitkan soal pemansuhan bayaran PTPTN atau pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional nampaknya tidak berhasil. Bahkan tindakan provokasi itu membuatkan beliau ditertawakan dan kena malu sendiri. Datuk C. Muhammad Zulkifli Jusso, Perikatan Nasional Besut mendakwa parti dalam kerajaan ada berjanji untuk menghapuskan hutang PTPTN pada PRU 15 dan PRU 16. Yang menjadi lawak jenaka ialah PRU 16 belum lagi. Belum ada lagi bosku. Baru PRU 15. Wah, betul-betul ini orang sudah terlalu advance. Bukan silap cakap, tapi memang tak tahu apa-apa nih. PRU 15, mana ada kerajaan ataupun mana ada kerajaan pernah berjanji untuk menghapuskan PTPTN. Tak pernah. Kenyataan itu kemudian ditemplak Chong Zemen, PH Kampar, yang meminta pembangkang menyebut parti mana yang berjanji menghapuskan PTPTN. Tadi Besut dengan jelas berkata, ada parti politik yang berjanji untuk memansuhkan PTPTN. Saya minta Besut sebut parti mana yang janji untuk mansuhkan PTPTN pada PRU 15 dan PRU 16. Parti PAS yang sebenarnya, kata beliau. Jadi PAS sebenarnya pada PRU 14, PAS dalam manifestonya berjanji bahawa hutang PTPTN akan dihapuskan. Tapi bila dah jadi kerajaan, tak pula hapus PTPTN. Untuk rekod, pada pilihan raya umum ke-14 PRU 14, PAS dalam manifestonya berjanji bahawa hutang PTPTN akan dihapuskan.
Ucapan timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man ketika menjanjikan perkara itu turut tular sekali lagi. Manakala manifesto Pakatan Harapan berkaitan PTPTN ketika PRU 14 adalah penangguhan bayaran sehingga peminjam memiliki gaji RM4,000. Itu janji PH. Pada masa sama, kesilapan Muhammad Zulkifli menyebut manifesto itu dibuat pada PRU 15 dan PRU 16 mengundang tawa dalam kalangan ahli Dewan Rakyat. Selain beliau turut diminta menarik balik kenyataan itu. Yang paling penting, semasa PRU 15 dan PRU 16, parti dalam kerajaan pernah janji untuk hapuskan PTPTN, namun hingga kini tiada pelaksanaan konkret dilakukan, katanya. Apakah alasan sebenar kerajaan untuk tidak menunaikan janji ini atau ia masih dalam pertimbangan? Soalnya di Dewan Rakyat semalam. Kesilapannya menyebut janji pada PRU 16 menyebabkan Serezan Johan PH Bangi bangkit mengemukakan peraturan 36 dalam kurungan 12. Apa yang dikatakan YB Besut dalam PRU 16 ada parti politik menjanjikan untuk hapus hutang PTPTN. Kita belum ada PRU 16, jadi saya minta tarik balik, katanya diiringi tawa wakil rakyat lain. Ini memang lawak jenaka lah kan. Itulah, sudah dikatakan di awal ulasan ini, sudah dinyatakan bahwa sekarang ini kata beberapa netizen, mereka mengatakan bahwa Pakatan Pembangkang Perikatan Nasional sekarang ini memang dah tak berapa berguna, kata mereka. Iyalah, lihat sajalah. Cuma mencari isu, tapi tiada sudah. Modal pun tiada sudah. Modal politik tak ada. Modal ekonomi tak ada. Modal sosial pun tak ada. Alih-alih cerita tentang perkara yang entahlah, aku pun tak tahu. Kalau bukan pasal 3R, mereka tak boleh mencari modal politik langsung. Ini kali ini guna pula manifesto PRU. Dan yang lucunya menyebut pula PRU 15 dan 16. Bila masa pula Pakatan Harapan ada manifesto PRU 16. PN pun belum ada sebab PRU 16 belum lagi. Itu hanya akan dibuat 2027. Lucu kan? Ya, itulah, bercakap tak tahu langsung apa-apa, kata netizen. Yang lebih luar biasa lagi, beliau sendiri memalukan PAS apabila mengatakan ada parti politik yang berjanji menghapuskan PTPTN, tapi rupa-rupanya Pakatan Harapan dalam manifesto manifesto PRU 14 bukan mahu menghapuskan, tetapi menangguhkan bayaran sehingga peminjam memiliki gaji RM4,000. Tetapi PAS pula sebaliknya, dalam PRU 14 manifestonya, PAS berjanji bahwa hutang PTPTN akan dihapuskan, dan ucapan itu lahir daripada ucapan timbalan Presiden PAS sendiri, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, dan ketika menjanjikan perkara itu tular sekali lagi. Kesian kan? Tak apalah, sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, jangan ketawa, please.